Cakap kak sebab apa viral? So Ani sekarang ni on the way nak balik kampung mentua dekat Kati. Ani daripada Ipoh. Tapi sajalah nak share-share dengan korang petang-petang ni. Okay, rutin Ani kalau balik Kati memang ni akan singgah dekat satu tempat ni untuk Ani beli kudak-kudak petang. Okay, dia betul-betul dekat Simpang Temung. Simpang Temung jalan nak ke Kati tu kan. Kat situ macam-macam jual. Ada air, ada laksa, mie rebus dengan kudak-kudak lah, pisang goreng semua-semua tu. Jadi kalau korang nak tengok, jom ikut Ani. Okay, tak minta lah kedai tu. Cakap kak, sebab apa viral? Pasti tak tahu aku yang tengah lagi pangnya. Pasti yang viral tu. Ini tau, tak ada siapa buat lagi. Okay kak, makasih. Okay korang, so itulah kedainya yang ni cakap tadi. Sebenarnya kan banyak lagi tau dia jual, tapi sebab dah lambat, sebab Anim daripada Ipoh kan, so dah lambat, singgah tu adalah sikit-sikit lagi. Tapi nasib baik Kundas ada, sebab Kundas memang favourite Anim. Memang kalau Anim singgah mana akan beli Kundas, dia memang sedap. Okay, so nama kedai dia yang macam Anim cakap tadi, Gerai Zana Viral Kipas Angin. Sebab apa? Sebab dia letak kuih-kuih dia semua kat jari kipas angin. Orang lain tak buat tau, hanya dekat sini je, kakak-kakak tu je yang buat. Okay, so terima kasih korang yang tengok ni. Jadi lepas-lepas ni insyaAllah Ani akan kongsi lagi gerai-gerai yang selalu Ani pergi, yang Ani suka, Ani beli apa. Setiap kali Ani balik Kati ataupun Ani pergi Ipoh nanti, insyaAllah nanti Ani akan ada lagi. Okay, so korang janganlah, macam biasalah, jangan lupa lah like, share, komen sikit yang positif tau dekat Kuala Kangsar TV ataupun YouTube dan channel yang Ani akan upload lah. Okay, so bye korang.